isu vaksin, jadi memang betul negara China telah pun berbincang dengan Kementerian Kesihatan mengenai vaksin. Kajian sekarang, setakat ini adalah kajian fasa kedua. Tetapi mereka akan siap kajian fasa kedua mungkin dalam bulan November ataupun Disember. Dan bila selesai kajian fasa kedua, kita akan melaksanakan kajian fasa ketiga, iaitu melihat kepada keberkesanan vaksin tersebut di dalam manusia. Jadi mungkin kita telah berbincang dengan mereka dalam dua sidang video dan mereka telah setuju kalau kita boleh dijadikan sebagai negara yang dijadikan tempat penyelidikan untuk kajian fasa ketiga. Jadi kita tunggulah keputusan laporan ujian fasa kedua dulu sebelum kita boleh teruskan ke fasa ketiga.